Sehingga semalam jumlah keseluruhan kes yang dikenal pasti positif melalui aplikasi My Sejahtera ialah 9,167 kes atau 18.2 hingga 44.3%. Tan Sri Dr. Nur Hisham menjelaskan, My Sejahtera telah banyak membantu usaha mengesan kes positif COVID-19 menggunakan dua kaedah. Pertama, penilaian kesihatan kendiri oleh pengguna. Setakat semalam, 1,561 kes atau 3.1 hingga 6.5% kes berjaya dikesan dan disahkan positif menggunakan kaedah penilaian kesihatan kendiri. Kaedah kedua pula ialah pengesanan kontak rapat melalui semakan maklumat dalam pangkalan data My Sejahtera. Pengguna yang berpotensi sebagai kontak rapat kepada kes positif COVID-19 akan dikesan melalui aplikasi ini. 7,606 kes COVID-19 atau 15.1 hingga 37.8% telah disahkan positif melalui kaedah pengesanan kontak menggunakan My Sejahtera. Meski